Oh, tuan-tuan, sebelum saya ada awak pelajar-pelajar kita pi belajar di di Yaman. Di Yaman ni siapa yang pi belajar di Hadrul Maut? Di situ dia kononnya geng-geng Said-Said ni. Said ni tak tahu Said betul ke tak kan. Said ni dia katakan keturunan Nabi lah. Tapi orang Melayu dulu kita tak pasti pasal Said ni, dia tengok Arabnya dia panggil Said lah. Mungkin dia tu di negeri dia ni mungkin tebang pokok lah kan. Mai tanah Melayu harap tengok Aram. Orang Melayu dulu bagus, dia niat dia tu bagus. Niat orang Melayu ni dia niat dia kira dia nak hormat nama kata Arabnya nak bagi lah. Sejaklah dunia luas sikit orang Melayu tengok Arab pun tak boleh harap, barulah dia lain sikit kan. Tapi dia dulu dia bagus. Apa saja. Dulu orang tua-tua dulu cukup kata bagus Ummu Kalthum. Ummu Kalthum. Ummu Kalthum tu kira penyanyi ya. Ni negeri dah. Zainazin lah. Kan? Ummu Kalthum kan? Penyanyi lah, penyanyi maksudnya. Tapi bagi orang Melayu oleh kerana dia menyanyi Arab. Saya bukan nak komplain berjanji, saya komplain. Ini komplain kan? Barzanji tu bukan dia tu satu orang yang hebat sangat. Bukan berjanji, Barzanji. Ja'far al-Barzanji. Dia karang Barzanji. Baguslah banyaklah benda yang dia karang tu betul kan. Sebahagian hak dia karang tu tak apa tepat. Macam dia kata pada hari kelahiran Nabi, burung-burung berebut nak menjaga Nabi. Unta-unta bercakap dalam bahasa Arab yang fasih. Kalau tidak demam Abu Jahal malam tu gila kan. Tak timbul ya kan. Cerita tu tak logik lah kan. Tapi orang Melayu ni dia tak tahu kita nak marah pun dia kira bunyi Arab kira okey. Abtadiul imla bismizzatil aliyah kan. Aku memulakan karanganku ini dengan nama zat Tuhan yang Maha Tinggi. Kawan hak baca tekong marhaban dia kata. Kita tanya hang ke karang? Karang apa? Dia pun baca tak tahuan apa, dia tak faham. Tak zat hang kata hang mulakan karangan. Siapa karang? Kalau dia kata qala Abu Ja'far qala apa Ja'far al-Barzanji lain lah kan. Dia tak kata dia start ambil jadi tekong bismillahirrahmanirrahim. Abtadiul imla. Dengar dia kata kan. Aku mulakan karanganku ini. Kita tengok dia ni cakap Arab tak boleh bila karang kan. Contohlah. Jadi seakan-akan tekong tu. Dia pun tak tahu bila time orang kata bangkit. Bangkit sallallahu alaihi. Macam tu lah kadang-kadang ada unsur Syiah dalam tu kan. Kan? Jadal Husaini, bapa Hasan dan Husain dia tak sebut orang lain. Kan? Kemudian dia sebut Ja'far As-Sadiq. Tak apalah tapi nama-nama tu nama imam-imam Syiah. Buku Barzanji tu sendiri, dia letak atas bantai baldu. Quran atas papan rehat kayu ya. Tak kata tak baldu kan. Dan ada lagu dia tapi itulah, tapi kita nak marah pun itu satu budaya yang mana dia orang ni niat dia bagus, cuma kita kena. Sebab tu saya selalu kata pada kaki-kaki Barzanji ni kan, hampa ambil lah sikit masa cuba baca apa makna dia. Lepas tu kita bincang adakah semua makna tu betul, betul ke pada malam Nabi lahir tu unta bercakap dalam bahasa Arab yang fasih. Betul ke pada malam Nabi lahir itu yang sambut Nabi ila Asiyatu wa Maryamu minan nisa'il qudsiyah, kata yang sambut Nabi itu Asiyah isteri Firaun, Maryam mak Nabi Isa daripada wanita-wanita syurga. Siapa yang tengok? Tak ada siapa tengok. Nabi sendiri tak pernah habaq. Siapa yang cerita benda ni? Tapi dah baca. Tapi orang Melayu dia punya kesimpulan simpel. Bunyi dia Arab okey lah. Dulu orang Arab ni ya gamil, ya gamil. Ustaz kita menyanyi sebab tu dulu bila kenuri-kenuri, cik pergi menyanyi, tak pentas menyanyi lagu Arab. Kita tahu nasyid, bukan nasyid, lagu cinta tu. Lagu cinta tu, tapi oleh kerana bunyi Arab, ustaz lah menyanyi. Kerana bagi kita apa saja yang Arab tu agamalah. Sebenarnya tak. Surah Abang Arab cerita artis pun dalam bahasa Arab juga, tapi cerita artis kan. Bukanlah semua yang Arab itu boleh diharap kan. Jadi itulah dia punya. Jadi kita pun benda ni nak dipahamkan kepada orang kita di masa ke semasa. Di masa ke masa.
balik kepada tu, mari kepada kaum kula, balik pada Yaman tadi. Di Yaman ni ada orang pergi mengaji zaman dua. Kalau di Sana'a tu bagus, dia mengaji mengikut sunnah, ikut Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi yang mengaji di Hadrul Maut tu, ada yang hulu melampau sampai pergi buat haji di kubur Nabi Hud, tawaf. Ha ni di Kedah ni depa jemput mai dah tok syekh dia. Negeri Yaman ni baguslah, saya pun tak kata tak bagus. Orang Yaman ni terkenal dengan satu benda, dia suka makan qat. Qat. Qat ni terkenal di Yaman. Qat ni sejenis tumbuhan. Panjang cerita. Cerita habis tuan-tuan. Seminggu tak ada kuliah. Qat ni dia jenis pokok mudmin. Dia jadi ketagih. Makan tu orang Yaman dia bukan malas, bukan semualah, tapi ramai, salah satu punca kelemahan ekonomi Yaman pokok tu lah. Dia bukan menyebabkan manusia jadi malas, tapi dalam bahasa kita Kedah jadi balok. Jadi cukup-cukup malas lah. Dia boleh makan kot tu daripada pukul 8 pagi sampai pukul 8 malam, duduk tangtu yang makan. Orang pergi kerja, time rehat dia, semua pakat terpa pergi cari pokok tu. Dia minum, dia pergi tandas, dia minum. Pokok tu memusnahkan ekonomi Yaman. Rakyat jadi malas. Ulama telah memfatwakan haram. Tapi tak apalah. Orang Yaman ni di samping negeri dia ni, ramai juga di sana yang Said-Said. Dan mereka ni lah tarikat ni. Tarikat-tarikat itu yang mari ke negeri kita pun banyaklah. As-Saghaf al-apa. Dulu kita mai daripada Yaman juga. Agama kita ni, Islam ni, dia mai daripada Yaman juga masa awal tu. Tu banyak Said. Sebab tu dia ada pengaruh sedikit Zaidiyah. Saya selalu sebut tuan-tuan. Pengaruh Syiah Zaidiyah. Tu fu kiri, fu kanan, berkat doa baginda Ali. Ali tu banyak. Ha. Ha. Tu apa, siapa kata? Siapa kata? Tak ingat. Tuan-tuan apa yang tu? Rawi tak termasuklah rawi jadi. Jadi apa nama, daripada Yaman ni juga datang banyak benda pada kita. Tongkan Ali, Kacik Fatimah. Ha, tu dia tak kata. Orang Melayu dulu jumpa pokok, oh bagus, tongkan Ali. Dia kata tongkat Abu Bakar. Dah. Tongkat Omar dah. Ali. Ha. Tengok bagus, oh bagus ni. Apa pokok ni orang perempuan makan untuk dia apa anggota dia apa semua bagus. Oh Kacik Hafsah dah. Kacik Aisyah dah. Kacik Fatimah. Semua dia kait dengan kaum keluarga Syiah. Bukan Ali tu Syiah, tapi orang yang dianggap mulia di sisi Syiah. Ha? Dia ada pemikiran tu pi mari ke kita. Dan sekarang ni balik gen Said-Said ni di Singapura, di Singapura masih kuat. Ada majlis-majlis Said-Said ni. Bukan Said hak baik ramailah. Saya cerita Said hak duk berzikir eh. Malam berhimpun ramai-ramai, berhimpun depa saja, berzikir macam-macam, kemudian himpun dan kemudian tawaf kubur lah. Sampai tu di Singapura tu ada kubur yang khas depa pergi bayar nazar. Ha, ini adalah kesinambungan yang tak baik. Kita ahli sunnah mencintai kaum keluarga Rasul, tapi kita tidak gulu dan melampau. Nabi pun kita tak melampau. Takkanlah kaum keluarga dia kita nak melampau. Kita cinta kepada Nabi. Kita cinta kepada kaum keluarga Nabi. Kita sebut Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kita doa untuk Nabi dan kita doa untuk kaum keluarga Nabi. Tetapi kaum keluarga Nabi ialah kaum keluarga yang mengikut ajaran Nabi. Ada kaum keluarga Nabi tak ikut ajaran Nabi. Abu Lahab, kita tak doa kepada dia. Ada yang memusuhi Nabi, kita tak doa kepada dia. Kita mendoakan untuk kaum keluarga Nabi yang mengikut ajaran Nabi. Kita cintakan Ali, kita cintakan Hasan, kita cintakan Husain, kita cintakan Al-Qadhim, kita cintakan As-Sadiq, tapi kita juga cinta Al-Faruq, Umar bin Khattab, kita cinta As-Sadiq, Abu Bakar Siddiq, kita cintakan mereka. Ha? Wallahu ta'ala ala. Allahumma ja'al jama'ana hadha jama'an marhuma wa tafarruqna min ba'dihi tafarruqan ma'asum.